kita nak mengadu apa ke, kita nak cakap apa ke, dia tak peduli pun. Saya kan yang saya rasa tenang tak pergi kerja tau, sebab tak ada basuh. Tapi kan, kamu tahu tak, basuh tu kesayangan bos. Kalau apa-apa pun yang dia buat, bukan dia yang mengalah, saya yang kena mengalah. Dia akan selalu kena backup, dia akan selalu menang. Saya dah cakap dah dekat Santi pasal basuh. Dia tak ambil peduli pun ya. Yang saya lagi suka sibuk dengan kamu tau, daripada sibuk macam masalah sesama roommate ke, masalah. Eh, tempat ni memang bahayalah. Okey, hari ni dah berapa hari saya cuti. Lepas tu saya terkandas kat sini. Tanya. Dah sampai makanan kita. Kalau rasa macam boleh sabar lagi dengan gratis, pergilah. Kalau rasa macam dah tak tahan tengok muka basuh tu, jadah tu, toksik betul. Parasit toksik. Kalau tak tahan, saya berhenti je lah. Banyak lagi kerja lain. Saya kerja 15 kali. Tak takut pula aku.